Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat grill kebab. Jom kita start. Okay, first untuk white sauce kita campur setengah cawan mayonnaise, setengah cawan plain yogurt, satu sudu cuka, black pepper secukupnya, setengah sudu gula, and then setengah sudu garlic powder. Lepas tu tambahkan garam sikit and then kacau. And siaplah kita punya white sauce untuk dipping ni. Untuk daging kita perapkan daging dengan setengah sudu garlic powder, satu sudu paprika, setengah sudu black pepper, garam, and then apa lagi ya? Kacau, and dia baru masukkan minyak masak sikit. Yang ni aku guna minyak masak dia, tak guna olive oil sebab macam mahal sikit. Okay, lepas tu kita ambilkan lidi yang dah direndam dengan air. Kita cucuk selang-seli lah bell pepper, bawang, daging. Bell pepper, bawang, daging. Okay, lepas tu boleh bakar kat atas grill. Yang ni indoor je, bukan bakar kat luar pun. Okay, and then bila dah nampak masak dah garing ni, boleh bawa keluar and hidang. Yang ni aku tuang je white sauce tu kat atas. Tapi kalau nak cicah pun boleh juga. Okay lah, itu saja untuk hari ni. Selamat mencuba. Bye.